kita ni cakap ni senang lah kan tak? Kita kata tak apa, kita pertahan Islam. Ustaz pergi, insya-Allah. Kami duduk belakang, Ustaz duduk depan, Ustaz kena. Macam mana Tuan Hanafiah? Tapi bila betul-betul manusia menghadapi tiba masa dia kena berkorban untuk agama ni, dia akan tahu siapa yang benar janji dia dan siapa yang bohong. Dalam keadaan duduk mari dengar ceramah dalam dewan, senanglah kan. Tapi apabila Islam benar-benar menuntut manusia turun ke medan seperti para sahabat, beban. Kita kadang-kadang dengar orang kata kat kita pun tak tahan telinga kita. Banyak kali orang kata kat kau ni, orang kata kat kau. Orang kata apalah kau mengaji, apalah. Sabut kita. Sikit je, tak pecah pun gendang telinga kita. Tak bocor pun tayar kereta kita. Tak kurang pun rumah kita. Tapi pun kita dah rasa beban. Sebab itu manusia ni nak mencari orang yang jujur kepada agama bukan sesuatu yang senang. Siapa yang boleh istiqamah dengan agama ni? Terutama apabila agama menghadapi cabaran. Kita tengok Umar bin Abdul Aziz sebut, inni u'aliju amran la yu'inu alaihi illallah. Aku mengubati satu perkara yang tak dapat siapa pun menolong aku melainkan Allah. Itu Umar bin Abdul Aziz zaman dia. Qad faniya alaihi al-kabir wa kabura alaihi as-saghir wa fasaha bil ajab wa hajara ilaihi al-a'rab wa la yanzuruna dinan ghairahu. Orang tua-tua pun dah tua dalam keadaan yang tak betul dia. Budak-budak yang membesar pun membesar dalam keadaan yang salah, kata Umar bin Aziz. Orang yang bukan Arab pun dah fasih dengan kesalahan itu. Dan orang Arab pun bergerak di atas kesalahan itu. Sehingga mereka tidak melihat lagi agama melainkan dengan cara yang salah. Aku terpaksa membetulkannya, kata Umar bin Aziz. Susah dia. Nabi SAW datang lebih susah. Dalam keadaan orang tak mau terima agama. Bukan saja tak mau terima, kata kau nak agama kau pergilah Muhammad. Itu senanglah. Habis tu dia kata Muhammad kau tak betul. Tapi melancarkan rencana, merancana supaya diambil tindakan. Kaum keluarga bergaduh. Orang yang sokong diseksa dan dibunuh. Orang pulau. Macam-macam benda Nabi dengar. Kutiba alaikumul qital. Ini bebanan. Diwajibkan kepada kamu qital. Wa huwa kurhul lakum. Dia adalah perkara yang kamu tidak suka. Dia adalah kurhul lakum. Suatu perkara yang benci bagi kamu. Kamu tak suka dia. Siapa suka perang? Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Masya-Allah. Falsafah Quran. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kamu tak suka satu benda, dia baik untuk kamu. Berapa banyak benda yang kita tak suka dalam hidup ni, dia telah baik untuk kita. Berapa banyak benda yang pada hari dia kena kita. Kita kata kenapa aku kena benda ni? Kemudian kita tahu itulah yang telah merubah banyak kebaikan kepada kita. Insan jika dia berhubung dengan Allah Azza wa Jalla, tidak ada masalah dalam hidup. Kita lihat ramai orang yang senang, Allah tak bagi bala pada dia. Sehingga dia pun lupa untuk menyebut ya Allah. Dia pun tak pernah mengenali nikmat menangis di hadapan kebesaran Allah. Dia pun tak dapat mengecapi nikmat sujud kepada Allah. Tapi apabila insan kena bala, dia pun kata, ya Allah, tolong aku. Jiwa kehambaannya itu datang. Kadang-kadang kita tak suka.
Allah kata wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kamu tak suka satu benda tu, tapi dia baik untuk kamu. Insan apabila dia berhubung dengan Allah, dunia ini berjalan dan kita berjalan daripada hari kita dilahirkan sehingga hari kematian. Kita mesti berjalan, tak boleh dihentikan, melainkan kita kena mati. Dalam perjalanan itu kita akan jumpa banyak benda. Tapi kalau kita hilang hubungan dengan Allah, kita tak dapat melihat perjalanan ini. Kita tertanya-tanya, kenapa dan kenapa? Tapi kata Syekh Qutb, apabila aku hidup di bawah bayangan Quran, aku dapati tidak ada apa yang dikatakan dalam hidup ini satu kebetulan. Kesemuanya ialah satu aturan yang sangat indah yang Allah aturkan. Ia mungkin pahit, tetapi padanya selagi kita ini hamba, maka kita dapat melihat keindahan kehidupan. Dan kita mungkin keluar daripadanya. Kita tidak disuruh duduk di dalam bala, tetapi kita akan tahu tidak ada banyak makna kepada dunia ini melainkan hati yang berhubung dengan Allah. Wa asa an tuhibbu syai'an. Boleh jadi kamu suka pada satu benda. Kamu suka senang. Kamu suka tak ada perang. Kamu suka damai. Walaupun kadang-kadang menyebabkan agama kamu ditindas. Sebahagian orang dia kata, aku tak maulah terlibat dengan dakwah-dakwah ni, ataupun tak mau dengan Islam, sekali orang duk kata macam-macam kat aku. Tidak. Tapi Allah kata wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Boleh jadi kamu suka satu benda, dia tak baik kepada kamu. Tuan-tuan, kita tak boleh tahu benda baik di depan. Kita nak kahwin dengan satu lelaki, orang kata masa bercinta semua baik, kan? Siapa ada anak besar, saya tak ada besar lagi ni, yang nak kahwin, kita tahu dia akan ceritakan bakal pasangan dia tu kesemuanya dengan cerita yang indah. Dan lepas dia kahwin, kalau dia berjalan, macam saya kata dulu, kalau dia pasangan dia terlanggar batu pun di tengah jalan, dia marah batu tu. Bodoh kau batu duduk tengah jalan. Tapi bila dah kahwin, dia akan kata, bodoh batu duduk masa tu pun kau tak nampak. Jadi maksudnya, untuk itu kita tak boleh tahu apa yang akan berlaku masa depan. Melainkan kita pun kata, Allahumma inni astakhiru bi'ilmika wa astaqdiru biqudratika wa as'aluka min fadlika al-'azim fa innaka ta'lam wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Ya Allah, aku beristikharah dengan ilmu, memohon qudrat. Kerana engkau tahu, memohon takdir. Engkau tahu, aku tak tahu. Engkau tahu segala yang ghaib. Allahumma in kana hadha khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatul amri faqdirhu li. Ya Allah, jika benda ini baik untuk aku, agamaku, kehidupan aku, kesudahan aku, takdirkanlah dia untuk aku. Wa in kana syarrul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdiril khair min haitsu kan. Jika dia tak baik untukku, kehidupan aku, agamaku, kesudahan hidup aku, perjalanan hidupku, palingkanlah aku daripadanya, palingkanlah dia daripada aku, dan berikanlah kebaikan di mana saja dia berada. Ganti. Maka diajar kepada kita istikharah. Tak ada bomo dalam Islam. Tak ada pergi duk tanya Tok Bomo ni nama anak saya ni 4 angka, nama pasangan dia 6. Sesuai ke tak sesuai? Allah. Pergi tanya ni, nak kenduri hari apa ni? Hari apa ni? Bagi sama. Ni tahun ni 11. Sama dengan tarikh pilihan raya. Semuanya ayyamullah, semuanya hari-hari Allah. Allahumma inni as'aluka khaira hadzal yawm
fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatah. Nabi kata bagi-bagi. Ya Allah, aku minta kebaikan hari ini, pertolongannya, keberkatannya. Kita pagi, petang pun kita minta. Allah bagi, kita bagi. Dunia yang berjalan, insya-Allah. Ujian semua orang ada. Ujian itu bukan berat kerana dia ujian, tapi ia berat dengan kadar kemampuan seseorang menanggungnya. Apabila orang berjiwa besar macam para nabi dan sahabat, ujian yang besar menjadi kerdil di hadapan. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah tahu dan sedangkan kamu tak tahu. Hadirin dan hadirat, ayat ni tentang peperangan, tapi Allah bagi tahu, kamu tak tahu, kamu nampak baik, mungkin tak baik, kamu rasa tak baik, mungkin baik. Apa ubat dia? Istikharah. Dalam hukum semuanya baik. Allah fardukan jihad, semua baik. Tapi dalam urusan yang kita tak tahu, nak terima pasangan, nak beli barang yang besar, nak buat keputusan yang besar, tanya-tanya pendapat orang tu kata ni, lepas tu tak baik. Jangan. Boleh tanya, bagus, Islam pun suruh mesyuarat. Tapi yang terbaik, manusia kena istikharah. Allahumma inni astakhiru bi'ilmika. Ya Allah, aku cuba memilih dengan ilmu. Bukan pergi hafal, ambil kertas hafal, Allahumma inni astakhiru. Apa dia? Tak tahu, ustaz kata baca, ni pasti istikharah. Nonsense, tak tahu apa dia. Ini bukan agama hafal, ini agama faham. Bila insan dia kata, ya Allah, aku pohon benda ini, nak pilih benda ni dengan ilmu-Mu. Engkau tahu, aku tak tahu. Engkau tahu yang gaib dan segala yang gaib, apa yang nak datang. Jika engkau tahu benda ni baik untukku, kehidupan aku dan kesudahanku, takdirkan benda ni untukku. Ini makna hubungan dengan Allah.